Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu dalam segmen Midweek Market Analysis Untuk hari ini 10 April 2024 jadi sebelum daripada itu, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua follower Syukri Saham Global. Dan juga saya ingin memohon maaf sekiranya terkasar bahasa, terlanjur bicara sepanjang saya bersiaran di channel ini. Harapan saya juga semoga Lebaran tahun ini disambut dengan disambut dalam keadaan yang sehat sejahtera bersama keluarga yang tercinta. Anyway, kita akan teruskan segmen hari ini yang mana kita akan melihat dahulu bagaimanakah performance pasaran-pasaran utama, apakah news yang telah menjadi headlines mutakhir ini dan kita akan melihat bagaimanakah dengan price action untuk beberapa pasaran yang saya perhatikan. So, bagi kawan-kawan investor, kawan-kawan trader, Jangan ke mana-mana, stay tuned. Alright, jadi yang pertama sekali kita review balik bagaimana dengan performance pasaran-pasaran utama yang saya perhatikan untuk sepanjang tujuh hari yang lepas ini. Jadi Bitcoin mencatatkan peningkatan yang paling baik dalam tempoh seminggu yang lepas ini dengan Bitcoin meningkat 5.1%, diikuti dengan Copper 2.8%, Gold 2.66%, Hang Seng 2.5%, Kuala Lumpur Composite Index 1%. Nikkei juga kembali meningkat 0.42%. Ringgit Malaysia dilihat sedikit meningkat untuk minggu ini iaitu naik 0.18%. Dollar index dilihat menurun 0.1%, crude oil jatuh 0.14% dan 100 teknologi Nasdaq jatuh 0.3%. Jadi Bitcoin mencatatkan peningkatan yang paling baik untuk pasaran yang saya perhatikan minggu ini kerana terdapat perkembangan yang agak menarik berkenaan dengan Bitcoin yang mana saya akan explain selepas daripada ini. Kita ni trader kan, Memang ada setup atau signal yang jadi favorite kita untuk kita trade. Biasanya kalau trade setup favorite kita ni keluar, memang tak mengecewakan lah. Tapi kadang-kadang sebab capital kita kecil, kita tak dapat manfaatkan setup itu. Lebih sakit hati kalau setup favorite kita itu betul-betul menjadi. Jadi perkara macam ini tak akan terjadi kalau kita trade kat Tio Markets. Teo Markets baru-baru ini Memperkenalkan features terbaru mereka untuk para trader yang ingin memaksimalkan keuntungan dari perdagangan. Theo Markets kini menawarkan kelebihan yang pertama unlimited leverage atau tiada had leverage dan yang kedua no margin requirements ataupun tiada keperluan margin perdagangan. Tapi bukan itu sahaja. Tio Markets juga mempunyai pelbagai jenis akaun untuk keperluan kita semua. Manfaatkan spread dan fees yang rendah untuk menjana lebih keuntungan dari perdagangan. Tio Markets adalah broker dengan pelbagai regulasi global dengan customer support yang pantas 24 jam sehari 7 hari seminggu. Jadi kalau kawan-kawan dah sedia untuk merasai kelainan berdagang dengan Tio Markets, buka akaun dengan deposit yang rendah dan gandakan keuntungan anda dengan unlimited leverage dari Tio Markets. Untuk keterangan lanjut sila refer di description di bawah video ini. Alright, jadi seterusnya kita akan melihat kalender uh, ekonomi untuk hari ini dan juga untuk sepanjang minggu ini. Jadi pada hari ini hari Rabu eh Uh, seperti yang kita telah discuss sebelum ini bahawa kita menantikan data yang sangat-sangat penting iaitu data CPI, data inflation untuk year-on-year year dan month-on-month month yang akan diumumkan pada malam nanti jadi analis menjangkakan consumer price index untuk year-on-year year adalah meningkat daripada 3.2% kepada 3.4% seterusnya CPI x food and energy dijangka menurun daripada 3.8 kepada 3.7 jadi pasaran akan menumpukan kepada data CPI ini especially data headline inflation yang dijangka dilaporkan pada 3.4% jadi pengumuman data ini semestinya akan menggegarkan pasaran Cuma pada pandangan saya berkemungkinan besar data CPI yang akan dikeluarkan pada malam ini mungkin lebih tinggi daripada 3.4% seperti yang diramalkan oleh penganalisis disebabkan oleh beberapa keadaan. Yang pertamanya ialah pandangan saya uh, kenaikan dalam harga minyak semenjak mutakhir ini eh, dalam masa sebulan dua ini kita dapat melihat uh, peningkatan dalam harga minyak. Jadi itu juga boleh menyebabkan sebenarnya bacaan CPI menunjukkan peningkatan. Begitu juga seterusnya data-data ekonomi daripada US sebelum ini seperti data non-farm payroll, data GDP, data ADP, data PMI kebanyakannya adalah data-data yang strong, data-data yang positif. Jadi data-data yang positif ini juga pada pandangan saya boleh mempertingkatkan bacaan inflation year on year untuk bacaan bulan Mac. Jadi kerana itu saya menjangkakan berkemungkinan besar data CPI malam ini mungkin akan lebih tinggi daripada 3.2 dan mungkin juga lebih tinggi dari 3.4% consensus analyst. Anyway kita akan sama-sama nantikan apakah data yang akan dikeluarkan pada malam nanti. Seterusnya pada esok juga kita akan ada banyak data yang akan diumumkan antaranya ialah consumer price index untuk China dan kemudiannya kita ada pengumuman kadar faedah yang baru daripada ECB yang mana konsensus menjangkakan ECB akan mengekalkan kadar faedah pada tahap 4.5%. Seterusnya, pada sebelah malam kita akan ada Producer Price Index juga dijangka akan meningkat daripada 2% kepada 2.3%. Seterusnya pada hari Jumaat kita akan ada data uh, Michigan Consumer Sentiment yang akan diumumkan. Seterusnya dalam perkembangan lain Badan Penarafan Kredit Fitch telah merendahkan rating outlook untuk China disebabkan oleh kebimbangan ekonomi China dilihat akan stagnan ataupun tidak berkembang untuk sepanjang tahun ini. Jadi ini adalah satu perkembangan yang negatif untuk pasaran dan juga ekonomi China kerana berkemungkinan besar ekonomi China akan struggle untuk berkembang pada tahun ini Alright, seterusnya perkembangan uh, konflik Palestin dan Israel yang mana Hamas telah membuat uh, kenyataan malam tadi bahawa mereka sedang meneliti proposal untuk ceasefire, gencatan senjata yang ditawarkan oleh Israel. Walaupun pada awal minggu ini berita tentang ceasefire ini agak positif untuk pasaran, tetapi menjelang malam tadi kenyataan daripada Hamas ini dilihat adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran. Alright, seterusnya juga terdapat perkembangan yang menarik berkenaan dengan Bitcoin, yang mana beberapa pengurus dana besar daripada Hong Kong dilaporkan telah membuat permohonan untuk melancarkan Bitcoin ETF untuk pasaran Hong Kong. Jadi ini adalah sesuatu yang positif kerana pada bulan Januari yang lepas Bitcoin ETF daripada US telah pun memasuki pasaran dan terdapat permintaan yang sangat tinggi untuk Bitcoin ETF daripada US ini dan seterusnya pada masa ini kita dapat lihat pengurus dana daripada Hong Kong juga ingin terlibat dalam pengeluaran Bitcoin ETF jadi ini juga adalah sesuatu yang positif untuk pasaran cryptocurrency terutamanya untuk Bitcoin Alright, jadi seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan price action untuk beberapa pasaran utama Yang pertamanya kita lihat dahulu untuk pasaran Nasdaq Jadi basically tidak ada apa-apa perkembangan terbaru yang boleh saya tambah dalam uh, pasaran Nasdaq ini Kerana basically semuanya masih sama seperti video yang saya telah kongsikan pada hari Isnin Iaitu dengan data-data ekonomi muktahir ini adalah sesuatu yang boleh kita katakan agak positif untuk pasaran equity Walau bagaimanapun daripada sudut geopolitik, keadaan adalah negatif untuk pasaran ekuiti begitu juga daripada sudut Central Bank yang mana pada pandangan saya keadaan adalah unclear kerana walaupun pada sebelum ini Central Bank, Federal Reserve dilihat berkemungkinan akan melakukan pemotongan kadar faedah untuk tahun ini antara 3 atau 4 kali tetapi sejak mutakhir ini dengan data-data ekonomi yang telah keluar berkemungkinan pemotongan kadar faedah mungkin akan lebih kurang daripada target sebelum ini dan itu adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran equity. Jadi pada pandangan saya buat masa ini agak unclear bagaimanakah position daripada central bank especiallynya Federal Reserve. Jadi berdasarkan kepada keadaan-keadaan ini, saya melihat pasaran Nasdaq buat masa ini berada dalam keadaan yang bullish tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap neutral. Anyway, pengumuman data CPI malam ini berkemungkinan besar boleh mencorakkan perjalanan seterusnya untuk pasaran Nasdaq. Alright, seterusnya daripada sudut pergerakan harga jadi seperti yang saya telah uh, kongsikan dalam video hari Isnin bahawa saya melihat berkemungkinan besar Nasdaq akan bergerak secara neutral saja iaitu bergerak dalam keadaan sideways jadi kita dapat tengok dalam masa beberapa hari ini tidak ada pergerakan yang major yang signifikan daripada Nasdaq hanya bergerak di sekitar uh, paras 18000 dan juga paras 18200 jadi seperti yang telah saya explain tadi pergerakan seterusnya sangat bergantung kepada pengumuman data CPI yang akan diumumkan aa, pada malam nanti. Jadi pada pandangan saya untuk malam ini sekiranya data CPI yang dikeluarkan adalah lebih tinggi daripada 3.4%, berkemungkinan besar saya menjangkakan Nasdaq boleh jatuh kembali ke paras 17800, maybe boleh jatuh sehingga ke paras 17500 sekiranya kita mendapat data CPI yang lebih tinggi daripada 3.4%. Tetapi jika laporan CPI adalah lebih lemah ber kemungkinan besar Nasdaq boleh meningkat sehingga ke paras 18400 ataupun mencuba ketinggian 18500. Jadi pergerakan seterusnya Nasdaq ini sangat-sangat bergantung kepada data CPI. Dan seperti juga yang telah saya kongsikan tadi, berkemungkinan besar pada pandangan saya data CPI adalah data yang strong, data yang lebih kuat daripada 3.4%. Alright, seterusnya untuk pasaran kegemaran ramai, pasaran gold. Jadi basically daripada sudut data ekonomi daripada sudut geopolitik semuanya masih sama iaitu data-data ekonomi yang telah keluar sebelum ini adalah data-data ekonomi yang kebanyakannya adalah negatif untuk pasaran gold Walau bagaimanapun daripada sudut geopolitik adalah berbeza iaitu ketegangan-ketegangan geopolitik yang membabitkan uh, Palestin dan Israel yang membabitkan Ukraine dan Rusia dilihat semakin meningkat pada masa ini dan ini terus menyokong pasaran gold. Bukan itu sahaja, demand daripada central bank seluruh dunia terutamanya daripada China dan juga penduduk China juga adalah sangat-sangat tinggi untuk pelaburan gold pada muktahir ini. Jadi itu adalah faktor yang yang sangat-sangat bullish yang terus menyokong kenaikan gold. Jadi seterusnya pandangan saya juga masih sama untuk gold iaitu gold berada dalam keadaan strong bullish pada masa ini. Seterusnya dari sudut pergerakan harga, gold masih lagi terus membuat peningkatan walaupun tidak banyak eh yang mana pada minggu lepas gold telah pun meningkat sehingga ke paras 2350 minggu ini masih lagi membuat peningkatan tetapi masih lagi tidak berjaya untuk memecahkan paras ketinggian sebelum ini di paras 2364 jadi walaupun saya melihat pasaran gold adalah berada dalam keadaan yang strong bullish tetapi dalam masa yang sama juga dengan keadaan gold yang berada di paras ketinggian all time high ini pada pandangan saya daripada sudut risk dan reward adalah agak berisiko untuk kita terus mengambil position di paras ketinggian ini yang mana saya lebih berminat sekiranya gold boleh membuat kejatuhan membuat pullback terlebih dahulu untuk kita entry untuk perdagangan short term maybe di paras 2260 ataupun di paras 2300 sekiranya gold boleh jatuh ke paras ini, pada pandangan saya ini adalah kawasan yang lebih baik untuk kita kembali mengambil position long untuk short term trade seterusnya, data CPI malam ini juga boleh menggerakkan pasaran gold dengan lebih signifikan iaitu again, sekiranya data CPI yang diumumkan adalah positif lebih tinggi daripada 3.4% pada pandangan saya, mungkin gold boleh membuat kejatuhan maybe boleh jatuh sehingga ke paras 2,300 tetapi pada mutakhir ini, walaupun data-data ekonomi daripada US adalah data-data yang positif yang boleh menyebabkan kejatuhan dalam gold, gold tidak jatuh. Walaupun pengeluaran data ekonomi tersebut boleh menyebabkan gold jatuh. Jadi ini menunjukkan bahawa support ataupun sokongan buyer untuk gold adalah sangat tinggi. Jadi untuk malam ini, walaupun saya melihat berkemungkinan data CPI adalah data yang positif yang boleh uh, membuat sedikit kelemahan dalam gold, tetapi berdasarkan kepada keadaan muktahir ini data yang positif tersebut masih lagi gagal untuk menyebabkan kejatuhan dalam gold. Jadi saya tak pasti bagaimanakah gold akan react untuk pengumuman data CPI malam ini. Anyway, seperti apa yang saya telah explain tadi, gold adalah berada dalam keadaan yang strong bullish untuk short term ini. Alright, seterusnya kita akan lihat untuk pasaran Bitcoin. Daripada sudut data-data ekonomi, iaitu data-data ekonomi adalah strong dan positif untuk US dollar dan data yang positif untuk US dollar ini boleh menjadi sesuatu yang negatif juga juga untuk Bitcoin. Walau bagaimanapun, seperti yang saya telah explain tadi, perkembangan bahawa terdapat pengurus-pengurus dana daripada Hong Kong yang dilihat membuat permohonan untuk spot Bitcoin ETF Pasaran Hong Kong adalah sesuatu yang positif dan seterusnya daripada sudut geopolitik adalah sesuatu yang negatif untuk Bitcoin, begitu juga daripada sudut central bank. Overall pada pandangan saya Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan yang bullish pada masa ini tetapi dengan kecenderungan terhadap keadaan yang neutral saja untuk short term ini. Alright seterusnya pada awal minggu ini Bitcoin dilihat membuat peningkatan eh daripada paras 69300 ini sehingga mencapai paras 72 1300 ini adalah disebabkan dengan berita tentang spot Bitcoin ETF daripada Hong Kong yang dilihat positif meningkatkan pasaran Bitcoin tetapi nampak gayanya bullish momentum itu tidak dapat berterusan dan Bitcoin kembali jatuh mencuba paras resistance become support di paras 69000 ini. Jadi pada pandangan saya Bitcoin hanya berada dalam keadaan yang neutral untuk short term ini dan Bitcoin juga bergantung kepada pengumuman data CPI malam nanti. Again pada pandangan saya sekiranya data CPI yang dikeluarkan adalah data yang positif lebih tinggi daripada 3.4 berkemungkinan besar Bitcoin boleh jatuh mencuba kembali paras 65000 ataupun sekiranya kelemahan berterusan maybe boleh jatuh sehingga ke paras 60000 ataupun 61000 jadi ini adalah bergantung kepada pengumuman data CPI malam nanti jadi seterusnya untuk pasaran US oil WTI Daripada sudut data-data ekonomi Muktahir ini, data-data ekonomi adalah positif untuk pasaran oil. Begitu juga daripada sudut geopolitik, keadaan geopolitik adalah keadaan yang juga positif untuk pasaran oil. Jadi pada pandangan saya oil adalah berada dalam keadaan yang bullish untuk short term ini. Walau bagaimanapun daripada sudut long term pandangan saya oil hanya berada dalam keadaan yang neutral sahaja. Alright jadi seterusnya pada hari Isnin oil dilihat dibuka dengan lebih rendah iaitu dibuka pada paras harga 85 dolar dan kemudiannya dilihat cuba untuk membuat kenaikan kembali. Walau bagaimanapun berita tentang ceasefire di antara Hamas dan juga Israel aa, dilihat sesuatu yang positif yang meredakan ketegangan geopolitik menyebabkan oil membuat juga kejatuhan daripada paras 86 kepada paras 84 dan seterusnya paras 84 ini dilihat menjadi support pada masa ini. Jadi untuk short term ini pada pandangan saya sekiranya paras 84 ini boleh bertahan berkemungkinan oil masih lagi boleh meningkat untuk mencuba paras ketinggian sebelum ini iaitu di paras 86 dan juga di paras 87 dolar. Dan again kita jangan lupa bahawa malam ini kita akan ada pengumuman data CPI yang seterusnya akan mencorakkan perjalanan untuk pasaran oil lebih clear selepas daripada pengumuman data CPI nanti. Alright, jadi itulah perkongsian untuk pertengahan minggu ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan again, pasaran juga boleh berubah pada bila-bila masa sahaja. Finally, semoga perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.